Kerana yo bah bah celak wila. Ini antu kongsu banyak la ce. Wahali mik cunya cial historia ili ili. Ili kerekuar roh cak wahali. Kota la mermula cak ili bidau tak. Sebab itu isu muncul tak. Kongsu kongsu banyak la porke mik kelas pusik ayu bicho. Cik cik nyas lak pusik ayu bih. Cak. Wahali cak bukan kelas ini tak mula muncul. Oh, soalnya. Aku lom sup baca ni cang, boleh kita melak guce pos sentimental melak bos, mulanya, hey, what's mulanya macam, oh halis ini, yes, cangnya cang, je, ya, beo ya, ya macam cipnya aku tak lagi di elonyo, dah cuma kuyo ya tak ele. Kau tak mula ni ceng, hee, cuci cik cah, wah, bagus, pinter macam bagus, bagus. Kau mesti merolok elak wah, paham cek. Merol anjir cula, wah liche anjir, amu bolok anjir la la keranya. Cicong ini kau boleh wah liche, milok elak wah paham cik, ilai, oh ilai. Anjir macam bujuk lok lok cik wuch, anjir pacu bom elok elok cik bawen, pas milok. Wanita kisah suka, wala cemas balak pasang kele cicong ini, amu upah pun ibuj, musik kuno asepsia mu ni macam kele disor, mak wala ceni, macam kita aku, ceni tak subeh ni, tak lak kuya ceni, lonceng, bukanku misun cina rupanya ni, oh alak ceni kat, hey, cik ceni, buaya muc, kami kok. Cek lapis mikti minyak lapis mikti oh cek dia di ayo minyak ayo mak kering silok uskan di pasir aku cek bacinya cek cek awal bacinya ti tak nyumi tak cakap aku masih lakuin cok cek walai aku melakukan bacin mak bacin melakuin jalak cak insan lak melak boleh lak cok lak buat cok asam buat bonyok ibu mik silok cak boleh bacin awak matku awak lagi cakum mama uti med la bacin mama silong la porque uti sih mak boleh muka bacin boleh alat bok boleh bacin yang nak cak lak boh entah mula lalu dalam video cak disfrutan mungkin cak macam je aku lak boh.